Teh. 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 Nenek rasa teh tu. Oh, so cute. Oh, so cute. Harus kopi dia. Peganglah dia. Jangan tegak kuat-kuat, sakit dia. Okey. Nak tekan kuat saja sakit. Kenapa sakit? Ah! Kejar orang kot. Hmm. Ha. Eh? Hei, sakit. Orang. Dia masuklah dalam ni. Ha. Eh? Ha. Letak tangan tu. Tak sakit, tak. Tak. Nah. Tak, tak ayah, tak ayah. Apa janganlah. Apa ke? Dia baik. Anak, Nana nak dia punya. Nana nak dia punya badan je. Eh, Pak, kenapa dia buka mulut dia? Pak, kenapa dia buka mulut dia? Dia gigi. Tak ada apa. Dia gitu. Ah, gitu. Jangan buat dia terkejut. Tengok tu. Tengok tu. Nak tak badan dia? Oh, ni ekor dia. Teh. Baca anak-anak tutup pintu dah. Kau. Pak, dah tutup pintu dah. Teh. Kau. Mana teh? Teh. Kau. Teh. Kau. Teh. Kau. Ha, teh. Go. Teh. Ah. Teh. Ah.
Okey.